Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zukni dalam berita COVID-19 dunia. Thailand membuktikan dua dos vaksin COVID-19 Sinovac buatan China berkesan sehingga 71 dan 91% terhadap varian Alpha yang pertama kali dikesan di England menerusi satu kajian. Penemuan tersebut dimaklumkan Jawatan Kuasa Penyakit Berjangkit dan Jawatan Kuasa Vaksin Kebangsaan. Demikian yang nyatakan Penolong Jurucakap Kementerian Luar, Nathapanu Nopakun. Katanya kajian dilakukan dalam kalangan kumpulan berisiko tinggi di Phuket, Samut Sakon dan Chiang Rai, termasuk petugas kesihatan awam pada April dan Mei lalu. Data yang diperoleh menunjukkan vaksin itu dapat mengurangkan jangkitan dalam kalangan petugas kesihatan awam sebanyak 70.9%. Sejak April lalu, varian Alpha dikesan pada hampir 90% kes COVID-19 baharu di Thailand. India meluluskan vaksin COVID-19 Moderna untuk kegunaan kecemasan. Vaksin keluaran firma bioteknologi Amerika Syarikat itu adalah yang keempat diluluskan oleh New Delhi selepas Covishield, Covaxin dan Sputnik V. Anggota Badan Penasihat Kerajaan Vinod K. Paul berkata ketika ini kerajaan sedang berusaha mendapatkan vaksin Pfizer serta Johnson & Johnson. Lebih 329 juta dos vaksin telah diberikan di India sejak program imunisasi berskala besar dilancarkan pertengahan Januari lalu. Daripada jumlah itu, hanya 6% atau 57 juta golongan dewasa telah melengkapkan dua dos vaksin. Ketika ini, negara itu melaporkan lebih 45,000 kes harian dengan 816 kematian. Dalam pada itu, Brazil akan menangguhkan kontrak pembelian vaksin dari India, Bharat Biotech Covaxin bernilai $324 juta. Ia susulan dakwaan penyelewengan dalam proses pembelian yang membabitkan presidennya, Jair Bolsonaro. Perkara itu didedahkan Menteri Kesihatannya, Marcelo Quiroga. Analisis awam dapati, tiada sebarang penyelewengan berlaku namun rundingan terpaksa ditangguh sementara menunggu siasatan penuh selesai. Rio de Janeiro ketika ini sedang berusaha mendapatkan 20 juta dos vaksin dari New Delhi. Kes COVID-19 di Eropah kembali meningkat selepas mencatatkan penurunan selama 2.5 bulan. Sebahagian besar kes dilaporkan di United Kingdom dan Rusia berpunca daripada varian Delta. Dua negara berkenaan bukan sahaja merekodkan kes harian tertinggi di Eropah, malah turut menyaksikan penularan wabak paling cepat dalam kalangan negara yang mencatatkan 1,000 kes baharu setiap hari. Dalam tempoh 7 hari lepas, Rusia melaporkan 20,400 kes harian, peningkatan 25% dalam tempoh seminggu. Kali UK merekodkan 16,400 kes harian, iaitu peningkatan sebanyak 70%. Sekian berita yang disunting oleh Ashriq Fahmi Ahmad dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.